Kevin Connor, Oke,
Look at the overseas. Take that away. See, I'm solid for the. Lagi, nama tante Karu. Lock kerawat tol di sana lagi. Aku jadi saya tak putih short. Tak betul tadi. Hey, hey, tak. Kalau back to lunch, Amro sama Young Rider eh, tadi rumba. Amro ride sama Young Rider. Sama dengan Oglo manja sama dengan Young Rider eh, Amro. Kalau back to lunch manja. Dia ba. Sentinel Rider ni kerana firi. Otra Rider. Pro Rider, Koro Rider, Kado Rider ba. Baru. Oh ya, Amro kerana liti lah, soi kau pasti. Dah, kita nak bagi so. Saddling, I'm just gonna go there,
ada hilo tak kira. Safe ride.
si Benny re. Yo side te parvat Benny re. Eta par side. Kadao ami aile Benny ai pugai. Benny ko pulera kadao. Mat phakai itla yaar kada gar. Ajam te. Sutai janu paryo bistare. Guys re te chhodira re ta. Kadao Benny ai pugai avastha. Ekada arko bike bandesa haina. Baik banget so, ni kami ambil dia pun tu, ada cara bet watch kita dah. Log orang yang ada plus pun ni, Benny ai pun gay, Benny ai pun gay. Kena log baik banget so. Taro bike sek pun ada, solli kan nor tu yang orang. Log kita apa yang orang ni setelah ni kami tu, soft landing kita lagi kita. Apa yang orang solli kan nor punya hosta. Loi kita awak kah di batu bunda sore ini, awak arah ke batu sawan. Jadi potensi kemerdekaan lah, ego ni amre. Awak di bike itu saya nak crash, boleh kau seta. Aye, awak kisah mana macam kiri boleh na? Kita sore ini semua awal di batu bunda sore. Biar GoPro ke battery dead bosa. Awal change kau di na panik boleh aja. Mau ilah pasi onset kita kah. See you. Mati batu boleh orang boring lagu. Awak di bike bike tempat kerja tu. Kerja boleh orang tu, okay, kata aku, jadi kerja boleh kita boleh orang tu. Hari yang luar tu kerja. Saya, Log kita boxer ya, kami ya. Udah pun miskin tu. Cancel dah baik malah dia. Dah jahat, terus malah jahat. Oh, tol di sana, order kita.